Kini, Majlis Daerah Perak Tengah telah beroperasi sepenuhnya di bangunan ini dengan dinamakan sebagai Kompleks Majlis Daerah Perak Tengah. Manakala reka bentuk bangunan ini adalah berkonsepkan green building. Bangunan setinggi 2 tingkat ini menempatkan 6 jabatan, iaitu Jabatan Khidmat Pengurusan, Jabatan Perbendaharaan, Jabatan Penilaian dan Pengurusan Harta, Jabatan Kesihatan dan Perkhidmatan Perbandaran, Jabatan Perancangan Pembangunan, dan 3 unit, iaitu Unit Pusat Setempat OSC, Unit Perhubungan Awam dan Unit Undang-Undang. Kompleks ini juga menyediakan Dewan Mesyuarat yang boleh memuatkan 40 orang dan disertakan kemudahan-kemudahan lain seperti surau, galeri, bilik-bilik mesyuarat dan perbincangan serta kaunter utama dan kaunter pandu lalu. Merujuk kepada pencapaian, Majlis Daerah Perak Tengah telah memperolehi sijil ekosistem kondusif sektor awam sekaligus menjadikan pihak berkuasa tempatan PBT yang pertama di negeri Perak dan kelima di Malaysia yang memperolehi sijil EXA tersebut. Majlis Daerah Perak Tengah juga telah mendapat 4 bintang pada sistem penarapan bintang pihak berkuasa tempatan yang dilaksanakan oleh Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Di samping itu, Majlis Daerah Perak Tengah mendapat pengiktirafan daripada Dewan Bahasa dan Pustaka sebagai penggunaan bahasa kebangsaan yang baik dan betul pada papan iklan sempena Bulan Bahasa Kebangsaan peringkat negeri Perak. Dalam komited memperkasakan sistem penyampaian perkhidmatan kepada rakyat selaras dengan slogan berkhidmat untuk rakyat, Majlis Daerah Perak Tengah sentiasa berusaha memberikan perkhidmatan perbandaran yang berkualiti, berdaya saing dinamik kepada penduduk setempat. Seluruh warga Majlis Daerah Perak Tengah berharap dengan peningkatan hasil yang berterusan selaras dengan pembangunan yang kian rancak, MDPT akan menjadi sebuah majlis perbandaran di masa yang akan datang. Beta dengan sukacitanya merasmikan Kompleks Majlis Daerah Perak Tengah Sri Iskandar Perak Darul Ikhlas.